pom pom ma pom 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 pom. Cosa può fare? Diana. Cosa può fare? Diana. No. Diana. No. Diana. No. Oh, buono. Wah, satu hit. Pergi. Kiri, Wat. Hello. Kiri, boy. Kiri, boy. Kala bidadari di hatiku selamanya. Okay. Oh, pamannya shotgun mahal tu. Spas. Aku pakai shotgun bintang dia. Pemenangnya. Tak apa. Mari tak padu. Padu Pak Man tak padu. Pak Man boleh. Bangang. Pak Didi gila. Boleh no. Dah lama aku tak gelak Pak Man ni. Selalu Pak Man kat atas tu. Pak Man ni. Sekarang dia kat bawah je. Ada Pak Rono. Beli apa? Ya, RM10 F1. RM3. Eh, murah dah sekarang. Ya. Yeah. Nak mana? Man. Beli satu, beli man, satu man. Tiga. Itu live. Mission accomplished. Itu mouse nama dia man. Pakai beli. Mic tadi. Operation is a show. Lagi. Fly. Aduh. Mati ke umur. Lekai ni. One hit eh shotgun tu. Lekai lah. Kalau orang tak pakai armor. Tapi okay, itu ada seorang budak satu hit. Bodoh. Eh depan kau sini lah. Dekat A. Mission accomplished. Pak tu Pak Man tu. The third. Baru tengok. Oh ada ni, ada steel lah. Ada show lah. Baik, ada. Ada, ada claim, ada claim kan? Tan. Ada claim mah? Tidak tu. Ya, claim mah, claim mah. Ada claim mah, duduk lagi. Belakang A ya. Kau dapat. Top tadi. Kau tak ada tolong. Dekat tolong tu. Satu L lah. Ha eh top dia lagi ah. Wajar tu dia. Alamak. Top window. Alamak. Alamak. AFK dah main. Shopping pula. Datang keluar. Oh, ogok ogok. Eh sebab RR ni. Jangan lambat eh. Besok. Boleh. Didi. Sofa. Didi tadi. Spiral lah. Last scene, Didi. Idolol. Idolol. Osman ni. Osman tak masuk. Bangang bro. Sial lah cuba. Dia pun pakai. Bodoh tadi dia masuk bangang. Dia salah dia. Jangan bagi. Oh, belakang meeting. Top ada. Top kita ada ke? Top Najmi, top, top, top dia, top dia. Play backstep lah, bongok. Haa, tank. Aku kata top kita ada, bodoh. L, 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 dadah, dadah, dadah. Dadah. Ya, ada, kau tak cakap apa. Dadah, tak. Power rumah, power rumah.
Okay, masuk bawah rumah, bawah kau nak pajar. Betul lari, bodoh mu. Kau tembok, babi. Pekak. L. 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 Tung benda shotgun. Dia bawa geng. Vicky kau bangang. Tak, dia Vicky duduk. Depan tu Vicky. Tertarik lu. Mana Pak Manya shotgun ni? Aduh. Didi. Allah. Eh, kau. Betul tak? Eh, belakang kau, bot. Depan A, depan A. Pak. Bot, depan A, bot. Bot. Mission accomplished. Ada pun. Masuk A. Pak Man, main seorang ya. Pak Man dah naik A. Eh, Pak Man. Sampai depan ada. Oi. Tu tak tahu mau. Ah, el pon ini. Ini lah air satu, lah air satu. Air kan. Babi yang dalam ni, babi. Nice. Rumah dia ramai baik, rumah dia. Itu dah sampai teruk. Depan depan kau bodoh tadi mah. Nampak bangang betul. Sial. Nero bawa rumah. Selek babi. Mati, ya. Siapa? Oh, port host, port lag. Tak boleh ber. Aku host. Apa? Sekarang tak stable eh. Semua 20. Yang plate-nya, yang plate-nya yang tadi yang ping sama pula tu. Babi yang sama kau lah. Babi gemuk tolak, dia tak ke mana. Bodoh. Babi, babi. Lain, lain. Dia punya... Dia punya sniper. Dia lain, dia lain. Sniper. Boy! L. Mini dia, apa? Pak Mai keluar pula. Ultra kill. Dia keluar, dia keluar. Nuk lah Pak Man. Dia keluar apa? Oh. Lain, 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 lain. Alak L lagi tau. Tak. Saya ada glamour. Alak L je. Salah, Ika. Blok lah. Ada glamour. Dani. Ah, ya, dia dalam L, dalam L, dalam L. Masukkan. Eh, tunnel, tunnel, tunnel. Nice. Tunnel, tunnel. Going miring. Sama Allah. Pak Man out. Kenapa? Tak. Benda, saya pun tak pakai. Dalam dekat T, dekat T. House. Itu untuk, itu untuk. Aku dah nak mampus ni. Tak lu. Rasa panak lagi. Dia turun ti, bodoh Pak I. Sekeras itu. Dia kan bagang. Scared. Dah ada siap. Ya. Mission accomplished. Aku kelakar dah sebalam. Dada mana dada? Betul. Airi eh. Dada mana dada? Dada mana dada? Aku tahu batu dia. Ada ada. Tak ada. Eh lah, eh weh, tolong weh. Aku terjebak kan. Kenapa? Ada kat Rosmah ni. Dia sama ada dia dekat dada atau tu lepeng. Belah pun tu lepeng tu. Aku ni kat tank. Sudah kita melekat babi. Parah gila. Woi. Melekat kan. Melekat.
Mana bunuh dia? House dia. House tu. Ah, dia lagger yang dia kill. Alamak. Baru puji. Baru puji. Dia pergi. Dia nak keluar pintu kau. Sialah goyang eh. Goyang baik. Yang oh dia dulu je. Main main. Dia main pakai shotgun. Itu lah. Babi! Tak ada suara lah pula, bila aku push itu desktop. Alah, dekat Koko. Koko, dan Koko. Tak ada suara apa bodoh? Tak ada suara bila aku push itu. Nero, Nero. Kepat N bodoh? Aduh. Nero, Nero. Didi 2 ya, Didi 2. Ah, aku dekat akal. Aku kalau pandang sana mesti budak ni. Tu, naik tu. Jangan pandang, pandang. Selamat tinggal. Haa, Ella rasa. Kan Ella blok. Ya. Mana perasan? Ah. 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 Oh. Mana siap? Oi, Didi. Didi apa panel? L, L, L. Didi, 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 last. Eh, duit. Set lagi, gila. L, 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 L. L, L, L. Dekat L, ping ada. Yes, kau hidup kanan, kanan. Pek pergi pun, Pek. Oh, alah. Petek dia. Degiti. 3-4 siap ping dia. Oh, alah, so satu ni. Masih aku dah tukar nama. Eh, dia tukar nama. Eh, bodoh bos! Tengah tep! Kalau dah bisa, belakang kau. Duh. Cari orang tu kat rumah dia. Dah, dia rekor ke pun? Haa. Wow! Kata pun tak ada orang ni. Aku ada sana macam sakit. Beban eh? Okay. A bomb has been planted. Dia bunyi pedih. Ada budak tu tembak lu. Pedih. Dia lag. Dia lag. 40 ping dia tu. Bodoh. Belakang dia. Eh belakang. Oi kanan kanan. Masuk balik. Sayang. Oh, no game sense eh. Selamat tinggal. Hmm. Didi, tak ada orang balik bom. Budak dah mati tu. Kacat lah budak-budak ni. Jingo. Kalau masuk apa bodoh? Ma. Jangan bot, jangan bot. Diam kau. Ma. Kenapa babi? Kenapa bunga aku panggil nama sebenar kau ke bodoh? Kenapa bodoh? Biar kau buatlah. Wei, halo. Bawa. Eh, kenapa kau dia biasa? Apa bodoh? Eh, bi. Jadi kau selaku. Dia buat 2000. Fuck you. Fuck you. Atas aku lah dan dulu kan. Fat you. Kau buat lah. Kau dah dapat. Kau dapat duit. Mana? Mana? Diam. Setan lah diorang ni. Ya! Apa tu kan set? Hala, eh lah. Eh, eh. Haus, haus, haus. Akibat keluar masuk.
Wow, 5-0. Yeah. Dia 5-5. Dia 5-5 bangang. Nam nam lagi. Yeah. Boy, tak apa, tak apa. Yeah. Pindah eh, Talisa. Tak bodoh, noob. Talisa ke apa? Tak ada Talisa. Bodoh, Talisa ni bangang bodoh. Diam, babi. Tak koyak. Okay, telur-telur. Jaga telur saya. Oh, ne. Oh my god! Double kill! Sampai. Aku kan... Oh my god! Abut! Not. Kenapa? Kenapa? Okay. Hello. Oh my god! Apa dia? Koko, koko. Bot, koko bot. Satu lagi. Tak ada, tak ada, tak ada. Bot. Tak bot, bodoh. M dia bot. Tak, I'm meeting. Mati lah bot, tak ada bot ni lah. Mi, mi. Berapa ramai belakang kau? Mission accomplished. Buta. Kau teman satu kau bot. Mana kau? Ini pasal musik pasal ni. Dekat tu tu buku ada kotak ni. Belana wek. Hidup. Ya. Nanti kotak ni. Kotak ni. Dia ada. Melakang. Go Simo. Simo. Go. Simo. Hai. Sok jalan. Waduh. Udah. Waduh. Angau. Mission accomplished. I thought ready. Go Simo. Mo, why you? Tak apa dia. Member tengah bertarung dengan dua hari. I told you already. You don't do that. Why you do that? Why don't do that? Oh my god. Oh my god. That's so weird eh. Momo plus pingo. Oh my god. Si bayi. Oh my god. Bahi so many people. So many people here. You go up. Kill that. You go up. Got 2 eh, and up. Rosma noob. And up. What's up, what? Ramai. Lagi sorang. Bunuh sorang-sorang, bay. Mati. Apa pedih dia, dia? Adil, lag. Diam lah. Kau datang, lag. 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 Dia ni dia. Ha? Makan lebih. Ada dia. Ada eh. Wow. Multi kill. Wow. Bot. Oh tu. Wala dekat kau. Kampot dah. Dia pet. Begitu. Dia ni ada pet. Ada, dia main. Ada. Member pun ada. Okay. Eh, Klemo! Klemo apa ni? Di kawan mana? Kak E. Aku dah tembak babi. Mission accomplished. Thank you. Kita lupa yang... Kau berjaya tadi, Mek? Ha? Ada? Kau berjaya tadi. Betul? Tak. Ten. Ramai kita, ramai beri. Ramai kita. Mana ada bodoh? Dia tak balik bodoh kita. Diam bang. Aku lu bodoh be. Ada sini. Bot ada bot, depan tu bot. Mus ada mus. Nero satu.
Bangkit tu. Oh, bot. Tembak shotgun baik. Ada. Aku bodoh. Black L, Black L. Dekat tangga tu, Pak. Datang. Datang. Dekat kotak. Datang, Pak. Baik. Clear. Cuba mus out. Oh, tu mus. Ingat cuba. Kejap. Pas mau ke buruk. Mission accomplished. Oh, fuck. Nice. Don't you dare to lari-lari. Operation is a go. Fire in the hole. Oh, kakak patah balik. Kotak gigi. Bodoh kotak gigi pula. Kotak pokok mati. Ya, lari masuk ni. Didi ya. Os. Bodi aku dua. Satu GA. Dua-dua datang. Oh, nak best tu. PUBG susah nak kill lah. Aku tak boleh kill lah PUBG. Nope. Betul lah, Pak. Serius. Aku senang muka dulu. Connect macam dia tunjuk damage berapa pun benda semua kan. Connect? Connect. Mission failed. Di tengah lah, jom. Ini di atas. Aku tak ada tu, jom. Aku tak ada tu, bom. Dekat. Jampak. apa lama sangat? Babi gol bawah. Tutup mur. Let's go, Ma. Damn.
Si mati ni. Noob. Aku cakap dah. Team victorious. 3-2. Nasib. Main spy. 3-2.